ارزقنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين والهام الملائكة المقربين يا ارحم الراحمين. قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد, Tuan Imam, Tuan Bila, Suruh Ahli Jabatan Kuasa Masjid, Tuan-Tuan, Puan-Puan, para hadirin, hadirat, para jemaah yang dikasih lagi rahmati Allah, alhamdulillah kita memanjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang memberikan kita kesempatan untuk terus mengabdikan, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahannya segala apa sahaja amal baik, kebajikan yang sudah tentu ianya insya-Allah mudah-mudahannya semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Maka keyakinan kita, keimanan kita, setiap amal baik pastinya ada ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, alhamdulillah pada malam ini sekali lagi dapat kita bertemu pada kesempatan untuk setiap bulan untuk kita berkongsi sikit semaik tentang beberapa permasalahan-permasalahan berkaitan tentang solat berjemaah, berkaitan tentang solat yang tuju kepada imam dan juga makmum. Baik, kita lanjutkan perbincangan kita ataupun kita berkongsi lagi tentang beberapa persoalan-persoalan ataupun isu-isu yang berlegar ataupun yang berkisar tentang solat berjamaah, yang pada malam ini insya-Allah akan masuk kepada masalah yang ke-64, ya, iaitu imam sujud 3 kali. Kan, adakah makmum wajib mengikutnya? Baik. Isunya tuan-tuan ataupun permasalahan pertama kita untuk pada malam ini ialah siap kali kita sembahyang, sembahyang fardu, sembahyang sunat, apa pun jenis sembahyang kita, bila pun waktunya, kecuali pada solat jenazah. Dia tiada sujud tuan-tuan. Yang ada sujud hanya pada sembahyang yang nama di sembahyang sunat ataupun sembahyang fardu. Sembahyang fardu ni pun macam-macam jenis. Sembahyang sunat ni pun macam-macam keadaan dan juga macam-macam tujuan. Baik, dan di antara kesempurnaan kepada rakaat ataupun sembahyang itu mesti dipenuhi antaranya rukun tuan-tuan. Apa dia? Rukun fi'li. Apa antaranya ialah sujud. Maka setiap rakaat tuan-tuan dia ada 2 sujud. Baik. Jadi bagaimana keadaan ketika mana kita sembahyang? Kita sebagai seorang imam, kita sebagai seorang makmum wajib untuk mengikut imam. Kenapa? Nama persembahyang berjemaah, imam itu ialah pemimpin, makmum itu ialah yang dipimpin. Nabi sebut apa? Innama ju'ilul imam diutama bih, dijadikan imam itu ialah untuk diikuti. Baik, isunya sekarang tentang ialah apabila imam dalam keadaan-keadaan yang luar biasa, dia buat apa? Dia sujud 3 kali. Persoalannya ialah adakah kita sebagai makmum wajib, perlu, wajar untuk kita ikut imam ataupun ataupun tidak. Baik. Jadi disebutkan huraiannya untuk supaya gambarannya ataupun contohnya, tuan-tuan telah sembahyang makmum serta imam, ini bersama dengan imam. Telah sembahyanglah makmum serta ini bersama imamnya dan duduk ia sertanya. Duduklah makmum itu bersama dengan imam kerana membaca tasyahud. Ini tasyahud apa tuan-tuan? Dia sebutkan ialah tasyahud akhir. Maka kita faham tuan-tuan, kita kena fahamkan ialah sekarang ini kita sebagai makmum masih lagi sembahyang berjemaah di hadapan kita imam pada rakaat yang terakhir. Baik. Maka tiba-tiba imam sujud yang ketiga. Baik. Dinamakan dahulu sujud ini sujud yang ketiga. Maka adakah wajib atas makmum mengikutinya padanya ataupun tidak? Perlukah ataupun tidak kita ikut imam ni ataupun tidak? Pada sujud yang terakhir, pada rakaat yang terakhir, baik. Tuan-tuan, jadi jawapan dia, kalau berlaku lah, maka hendaklah ditilik, maknanya hendaklah dilihat, hendaklah dikaji dahulu, hendaklah difikirkan dahulu. Apa dia?
ialah jika imam itu sujud selepas berlalunya masa sekadar baca tasyahud. Kan at-tahiyyatul mubarakatus salawat. Sampailah kita kita sudahkan dengan selawat Ibrahimiyah itu. Andai katalah kita nak buat contoh mudah supaya tentu kadar membaca tasyahud akhir ataupun baca tahiyat akhir itu ambil masa 60 saat 1 minit. Itu paling cepat lah tu. Ataupun letaklah tuan-tuan 2 minit. Jadi itu kadar kebiasaan dia. Average dia, purata dia tuan-tuan. Baik. Kalau sujud itu berlaku selepas tahiyat akhir yang kita tak tahu imam ni baca sampai mana. Cuma ikut uruf biasanya 1 minit, 2 minit. Adakah nak kena tengok jam? Agak-agaknya lah. Agak-agak munasabah sikit. Taklah terlalu cepat. Taklah terlalu segera. Sujud yang ketiga itu dikatakan itu sujud ketiga. Baik, kalau isu tentang lepas sujud itu yang dikatakan sujud ketiga itu dibuat selepas berlalunya masa membaca tahiyat akhir. Ikut kebiasaan kita. Kita sebutkan tadi 60 saat ataupun mungkin 2 minit. Maka disebutkan maka wajiblah atas makmum mengikutinya pada sujud yang ketiga. Kita sebagai makmum tuan-tuan dah lewat dah. Kita pun tahiyat akhir pun selesai. Maka tiba-tiba imam pun sujud. Baik. Anggapan kita ini sujud ketiga boleh jadi. Tapi hukum itu tuan-tuan ialah kepada ketika ini ialah mudah nak faham ialah wajib untuk ikut imam. Sebabnya apa? Sebab ditanggungkan ataupun bolehlah dianggap dikira itu ialah sujud sahwi. Sebab apa? Sebab sujud yang ketiga ini berlalu selepas membaca tahiyat akhir. Bagaimana kita nak pastikan itu tahiyat akhir? Ialah itulah kebiasaan ataupun dah berlalu kita dah baca tahiyat akhir. Imam pun boleh jadi dah selesai. Sebab apa dah selesai? Sebab kita dah selesai. Kadang tak kalah kita dah selesai, imam tak selesai lagi. Itu kadar dia. Bukannya dalam keadaan kita terbawa nak baca at-tahiyyah tiba-tiba imam pun sujud Allahu akbar, memang confirm dah, maka tuan-tuan tak selesai lagi ataupun belum lagi berlalu satu tahiyat akhir ataupun belum lagi menghabiskan bacaan tahiyat akhir. Kenapa tahiyat akhir ni penting? Kerana tahiyat akhir ni tuan-tuan ialah rukun apa? Rukun qawli. Dia ada dua je tentang rukun qawli ni. Apa dia? Itu bacaan surah Fatihah dan juga tahiyat akhir. Adapun surah, adapun apa tuan-tuan, bacaan tasbih dalam rukuk ataupun intidal ataupun dalam sujud termasuk tahiyat awal, semuanya itu ialah sunat. Baik. Jadi bila berlalu satu tempoh yang kita andaikan ia telah pun selesai, kebiasaan kita, kenapa kita andaikan? Kerana kita sudah selesai, imam pun sujud, ketika itu kita wajib untuk ikut imam. Kenapa? Itu kita anggapkan dikira sebagai sujud sahwi. Baik. Persoalannya tuan-tuan sekalian, kita dah selesai dah. Tak ada tertinggal pun walaupun satu sujud. Kalau kata semayang isyak itu 4 rakaat, semayang isyak itu 4 rakaat, maka setiap kali rakaat ada 2 kali sujud. Maknanya 4 rakaat 2 tuan-tuan, 8 kali sujud. Kita confirm jelas, sedar dan percaya kita telah selesaikan. Tapi dalam bab ini, ketika mana imam pun sujud, selepas berlalunya masa tempoh tahiyat akhir, maka wajib kita ikut imam. Baik. Kenapa? Innama ju'ilal imam yu'tamma bih, dijadikan imam itu untuk diikuti. Baik. Kenapa kena wajib ikut imam? Sebab perbuatan imam itu ialah bukan yang perbuatan membatalkan sembahyang. Kenapa? Kerana kita consider, kita anggapkan itu ialah sujud sahwi. Dan tidak pun melanggar ataupun menyanggih mana-mana perbuatan rukun. Berbeza kita pecahkan kepada soalan ini tentang ialah kita pecahkan ialah kalau sekiranya imam selepas sujud yang kedua pada rakaat pertama duduk tahiyat awal, bukan duduk istirahat sementara nak naik rakaat kedua tuan-tuan. Duduk tu agak lama. Kita boleh bezalah kan duduk istirahat sementara nak qiyam dengan duduk untuk tahiyat awal, lagi lama duduk tahiyat awal berbanding duduk istirahat. Baik, maka ketika itu perbuatan itu salah, tak betul, walaupun boleh jadi imam lupa. Kenapa tuan-tuan? Kerana disebutkan kita masih lagi dalam keadaan sedang sembahyang dan ada lagi rukun-rukun yang belum disempurnakan. Baik, kalau kita ikut imam dalam keadaan ini, imam buat silap tuan-tuan bila dia duduk dalam keadaan tahiyat awal dalam keadaan yang tidak dalam keadaan yang
duduk selepas membaca ataupun duduk selepas sujud yang kedua sebelum bangun pada rakaat yang kedua. Tidak ada sujud melainkan tidak ada duduk melainkan duduk istirahat saja. Itu pun sebentar, bukan yang duduk lama. Baik. Tetapi kalau dalam keadaan ini selepas mana membaca tahiyat akhir, ingat kata Allah tuan kan, boleh jadi imam ni tu ada keraguan, mungkin dia tertinggal tahiyat, dia rasakan dia tertinggal. Allah tuan ada keraguan, maka kan itulah dia sujud. Jadi kita tuan kena ikut imam. Baik. Kalau disebutkan selanjutnya ialah, dan sebaliknya jika imam itu sujud sebelum berlalu masa sekadar baca tasyahud. Katalah tuan-tuan sekalian, lepas sujud yang kedua pada rakaat yang keempat, kalau semayang itu semayang zuhur, ataupun lepas sujud yang kedua pada rakaat ketiga, kalau itu ialah semayang maghrib macam kita tadi. Imam baru-baru tuan-tuan dah sujud kali kedua, kita pun dalam keadaan duduk tahiyat akhir lah. Kita pun membaca at-tahiyyatul mubarakatus salawat, baru tiga patah perkataan dalam tahiyat akhir tuan-tuan, tiba-tiba imam pun sujud. Kan? Imam pun sujud, yang maknanya kita memang keyakinan penuh kita tak selesai lagi pun tahiyat akhir, sebab baru je sangat-sangat duduk tahiyat akhir. Tak mungkin cepat macam mana pun imam mesti takkan selesai lagi. Jadi keadaan kita macam mana? Tadi betul lah, kita dah selesai baca tahiyat akhir, berlalu satu tempoh yang kita rasakan dah selesai, imam sujud, wajib untuk ikut imam. Sekarang ni imam tak selesai, imam bagi anggapan kita tak berlalu satu tempoh yang selesai baca tahiyat akhir, sebab kita sendiri pun tak habis lagi. Persoalannya perlu ataupun kita ikut imam ni? Baik, jawapan yang tersengit lagi disebutkan ialah, maka ia tidak harus, mana tak perlu ya, mengikuti padanya, dan ditanggungkan perbuatan imam itu ialah atas terlupa, bukan kerana sujud sahwi. Tak boleh ikut imam. Kenapa? Imam terlupa. Perbuatan yang imam lakukan di atas kelupaan dia. Maka tuan-tuan, kita yang sedar itu perbuatan yang lupa, kita tak boleh ikut imam. Sebab apa? Tadinya bezanya apa? Beza yang tadi, sesi pertama dia dah, kita dah habis baca tahiyat akhir, maka andainya lebih kurang pun tuan-tuan, imam pun dah selesai jugalah, imam pun sujud. So itu wajib untuk ikut imam. Baik, sekarang beza tuan-tuan, betul lah duduk tahiyat akhir, tapi baru baca 2-3 patah perkara, tiba imam pun sujud. Pelik imam ni. Contoh kan. Maka itu diandaikan atas kelupaan imam. Baik. Jadi tuan-tuan, kita tak boleh ikut imam, lepas tu nak buat apa, nak tunggu saja ke? Tak, kita tuan-tuan, peranan di sini ialah untuk kita memperingatkan imam. Macam mana? Bukan imam, oh imam bangun, jangan duduk sujud dah, ni tahiyat akhir. Kalau sebut tuan-tuan, memang cerah masa depan, memang batal semayang kita. Tegur tuan-tuan sebagaimana yang disyariatkan, ataupun sebagaimana yang ditentukan ialah dengan apa? Kita tegur dengan sebut subhanallah. Ni tuan-tuan, ni cerita mudah. Kan? Kenapa? Kerana disebutkan waktu belum masuk, maksud tuan-tuan ialah kerana waktu, kalau untuk waktu ini disebutkan waktu yang janggal, waktu yang pelik, waktu yang mustahil. Baik. Maka jika ia mengikutnya, nescaya batallah sembahyang dia. Kan? Kita sebutkan tadi tuan-tuan, imam lepas sujud yang kedua, ni contoh lain, contoh yang lain, tapi dia punya penyelesaian sama. Lepas imam sujud yang kedua pada rakaat yang pertama ataupun rakaat yang kedua, rakaat yang ketiga, lepas sujud yang kedua imam duduk tuan-tuan, duduk yang diandaikan duduk itulah duduk yang lebih lama daripada duduk istirahat, kita tak boleh ikut imam, maka kita menunggu imam pada rakaat kedua ataupun menunggu imam pada rakaat yang ke rakaat yang keempat. Kan? Baik. Sebab apa tuan-tuan? Sebabnya imam duduk. Baik. Kita kena buat apa? Kita tegur subhanallah. Baik. Jadi tuan-tuan, bila imam dia tegur subhanallah, imam akan ingat, "Wih, aku tersilap," dia akan bangun. Tetapi kalau seseorang makmum dia duduk dan dia mengingatkan imam subhanallah, kan, imam sujud kedua dia pun duduk, makmum dah bangun dah. Sebab tengah sembang untuk rakaat kedua, tiba-tiba tuan-tuan sekalian, imam makmum pun duduk juga. Sebab apa? Aku kena ikut imam. Dia pun tunggu subhanallah. Memang yang paling awal tuan-tuan batas sembahyang ialah makmum tadi. Imam boleh jadi terlupa tuan-tuan. Imam boleh jadi terlupa. Baik.
Dan jika ditanggung perbuatan itu atas kufur, maka tidak wajib makmum itu memfarakah, bahkan hendaklah ia baik. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati, lagi dikasih Allah Subhanahu wa taala, baik. Persoalan yang kedua, bila imam itu terlupa, okay, dan boleh jadi dia menganggap bahasanya di sujud kali-kali di sujud itu yang kita andaikan bahasanya dah selesai dua sujud, imam sujud lagi kali ketiga pada anggapan kita, boleh jadi ketika itu pemikiran imam dia ialah sujud yang kedua. Wallahu alam. Boleh jadi sebab kita andaikan tadi dia lupa. Baik tuan-tuan, jadi bila selesai tuan-tuan sujud itu, maka dia imam pun akan bangun tahiyat akhir. Ya. Kita ni tuan sekalian, kita ada dua pilihan. Baik. Kita ada dua pilihan. Sama ada kita yang dah pasti, kita dah clear dah, kita dah yakin dan juga percaya, kita dah selesai segala ketentuan ataupun rukun-rukun yang perlu ditunaikan pada sesuatu sembahyang itu. Baik sembahyang sunat ataupun sembahyang fardu. Tentu sekalian kita boleh ambil keputusan sama ada kita mufarakah awal-awal. Kita nampak imam ni lupa, aku niat mufarakah lah. Kan? Sebab apa aku kebetulan hujan ni pedih perut lapar ni, nak kena minum kopi dengan cicah biskut ni. Dia pun niat mufarakah tentu sekalian. Ataupun dia masih menunggu imam sehingga imam itu bangun, membaca tahiyat akhir dan memberi salam, dan dia turut bersama memberi salam bersama dengan imam. Ataupun selepas dan dia turut, mana dia selesai sembahyang dengan selesainya sembahyang imam. Jadi ada dua keadaan. Baik. Jadi kita simpulkan sekalian, untuk masalah pertama ni kita ringkaskan, kalau sekiranya selepas sujud yang kedua imam bangun, kita pun bangun tuan-tuan sekalian. Kan? Imam membaca tahiyat akhir dan berlalu satu tempoh yang munasabah. Imam sujud kali ketiga, kita andaikan itu sujud sahwi, maka kita kena ikut. Baik. Sebaliknya kalau sekiranya lepas sujud yang kedua pada rakaat yang terakhir imam bangun, imam Allahu akbar, kita Allah akbar, kita baru nak baca tahiyat akhir, tiba imam pun sujud balik kali ketiga, tak wajib, tak perlu ikut, tak boleh nak ikut. Ikut juga tuan-tuan, dalam keadaan kita tahu batal sembahyang kita. Imam tak batal, sebab apa? Imam lupa. Kan? Kalau imam juga tuan-tuan sujud juga tuan-tuan, maka sembahyang imam itu ialah batal kalau disengajakan. Jadi tuan-tuan janganlah tuan-tuan imam dah susah supaya jadi imam. Dia pun tahu tuan-tuan imam ni dosa pahala pun dia tahu juga. Dia takkan mudah-mudah tuan-tuan. Kan? Jadi dia andaikan lupa, maka pilihan yang ada pada kita ialah pada untuk sama ada kita boleh mufarakah. Ini jalan-jalan selamat. Ataupun kita menunggu imam dalam keadaan tahiyat akhir, biar imam selesaikan sujud yang dirasakan dia lupa itu, walaupun hakikatnya dah lebih daripada sujud, tapi wallahu alam berat sangkaan dia lupa. Kan, dia tahiyat akhir dan dia memberi salam, maka kita pun turut memberi salam. Baik. Selanjutnya para hadirin, tuan-tuan, ibu-ibu, ayah yang dirahmati kasih Allah, yang kedua ialah makmum yang syak ataupun ragu-ragu mendahului takbir atas imam. Ini jaga-jaga tuan-tuan. Sama ada syak ataupun terlampau rajin sangat, terlalu cepat sangat pun kena berjaga-jaga juga. Clearnya panduannya ialah lepas imam Allahu Akbar, barulah tentu kita pun Allahu Akbar. Sama ada apatah lagi kalau kita memang duduk belakang imam betul-betul, kita nampak pergerakan imam, ataupun kita memang tak nampak duduk belakang imam. Ini kan tuan-tuan, masjid salat ni kan dah berapa kali esen, jadi dengan duduk belakang tu. Saya pernah agak sekali tentang apa kata apa datang sembahyang Jumaat pun. Kemudian penuh tu saya pun belakang sembahyang belakang yang tapak asal belakang. Memang tak nampak imam lah. So apa kita punya panduan kita, suara imam melalui speaker ni. Imam sesa Allahu Akbar, barulah kita Allahu Akbar. Tuan-tuan. Baik. Sama ada makmum tu syak pada perbuatan mendahului takbir atas imam. Asyak ataupun sengaja ataupun serentak, maka disebutkan telah semayang makmum bersama imamnya kemudian syak bahawa ia bertakbir. Bukan kata cepat sangat, tak, dia memang sengaja cepatkan diri sebab pun nak sudah semayang, tapi nak semayang berjemaah ataupun serentak, bukan kebetulan, memang disengajakan. Ataupun syak, apa dia syak ketika memang bertakbir, aku syak aku takbir dia aku lagi cepat pada imam ataupun tidak. Baik, maka disebutkanlah hukumnya tidak sah semayangnya,
disebutkan oleh Imam Bukhari berbeza jika ia syak pada menampakkan dirinya atas imam atau kemudiannya. Baik, disebutkan di sini bagaimana keadaan seseorang. Ustaz, saya orang kata apa, imam ni kadang-kadangnya setengahnya lah. Ni imam dekat Rusia, dia Allah, dia mulut dulu pergi kan, Allahu akbar, bola tangan, tangan dia pun tu Allah akbar. Adakah itu dikira menyalahi perbuatan imam? Kan, sepatutnya ialah bila kita semayang ni tentang baik semayang sendirian ataupun tak lagi semayang sebagai menjadi imam ataupun makmum, orang kata percakapan kita ataupun lafaz kita dengan perbuatan kita mesti seiring. Bak kata lagu Aziz tentang langkah seiringan. Kan tuan-tuan, maksud tuan-tuan Allahu Akbar. Sebab apa? Sebab ni tuan-tuan, dia kalau sekiranya mulut pergi dulu kan, nak kiam ni tuan-tuan kan, imam pun Allahu Akbar, tak rukuk lagi pun, tapi dia sebut Allahu Akbar lah. Jadi yang makmum duduk saf belakang sekali tu, oh imam dah rukuk lah. Kan, kerana bukan semua tempat jarang lah, tapi berlaku kan, sebut Allahu Akbar dia pun baru rukuk tuan-tuan. Sami Allahu liman hamidah, barulah imam tu pun ni. Jadi tuan-tuan, inilah disebutkan wallahualam, mungkin kenapa, mungkin faktor kesihatan, sleep day ke kesihatan, wallahualam lah kan. Jadi orang kata apa, ini perbuatan yang disebutkan ialah kalau luar daripada kawalan ataupun luar daripada jangkaan makmum. Tapi kalau sekiranya memang berlaku tuan-tuan, imam tak ada masalah, memang betul Allahu Akbar, Allahu Akbar kan, daripada qiyam kepada rukuk. Makmum dah tahu dah, imam ni nak kejap lagi baca surah Qulullahu Ahad ni, kejap lagi nak rukuk dah. Aku nak pastikan lepas imam baru nak rukuk, aku dah rukuk dulu dah. Dia sengaja serentak perbuatan dengan perbuatan imam. Jadi kita pernah kongsikan dahulu tuan-tuan sekalian, kalau sekiranya dalam bab solat berjemaah ini, yang paling terbaik ialah kita mengikuti imam. Maknanya apa? Imam takbir, barulah kita takbir. Imam rokok, barulah kita rokok. Maka ini dikira sebagai berjemaah dan layak untuk mendapat pahala berjemaah. Ada orang yang tuan-tuan sekalian, yang dia dikira masih lagi berjemaah dan solat berjemaah, tetapi tak dapat solat berjemaah. Ialah apabila? Ialah ketika mana perbuatan dia serentak dengan imam. Allahu Akbar rukuk, sami Allahu liman hamidah, ni imam. Allahu Akbar. Dia kalau boleh tuan-tuan nak ligan dengan imam, nak lumba dengan imam, padahal dia tu makmum tak sedar diri tuan-tuan. Kan. Maka orang macam ni semalam berjemaah dia sah. Okey. Tapi tak dapat pada berjemaah. Baik. Ada juga satu sekali lagi, siapa satu peringkat ialah dia lagi cepat pada imam satu rukun. Imam bawa yang tidak, dia dah rukuk dah. Perbuatan ni tuan-tuan makruh dan tidak membatalkan sembahyang, tetapi tidak mendapat fadilat berjemaah. Tu kena jaga-jaga tu. Ada orang tuan-tuan yang imam baru nak iktidal, dia dah duduk antara dua sujud dah. Ni tuan-tuan lebih pada dua rukun, maka tuan-tuan sembahyang dibatal, hukum diberosor dan hukum diharam. Sebab apa? Lagi cepat perbuatan dia daripada perbuatan imam. Baik. Hari sekalian, bagaimana keadaan orang yang dia berdiri ini sebenarnya berjemaah? Kita sebut kata baik sebenarnya berjemaah ini ialah kedudukan imam lagi depan sedikit berbanding kedudukan makmum. Bagaimana keadaan seseorang makmum yang duduk seiringan? Kalau kata tuan-tuan ini saf, ini imam, ini pemakmum serentak, tuan-tuan tumik imam, tumik makmum sama. Baik. Dan bagaimana keadaan makmum yang semayang dia tuan-tuan lagi depan pada semayang imam? Tuan-tuan kan, ni contohlah tuan-tuan kan, musim-musim pemilihan masjid dah selesai ni surau. Ni selamat cakap sini tuan-tuan. Dia nak jadi nak dicalonkan menjadi imam, contohlah tuan-tuan kan. Tak tercalon, tak dipilih tuan-tuan. Kan. Katakanlah tuan-tuan imam semayang, dia pun lagi depan pada daripada imam. Imam sini dia lagi depan tuan-tuan sekalian, tapi dia nak ikut imam ni, dia jadi makmum. Semayang orang ni macam ni tuan-tuan, ni tak berlaku lah, tapi hukum tu macam mana? Ni tuan-tuan, ni untuk sebagai maklumat kita. Baik.
sah pada pendirian ni, maksudnya sah pada berdirinya antara makmum dan juga imam di situ ada dua keadaan. Sah dari segi sah, eh? Iaitu ialah berdiri di belakang imam macam kita buat sekarang, eh? Imam makmum tegar belakang sikitlah. Macam mana nak membezakan kita kalau kita makmum dengan imam ialah tumit kita belakang sikit pada imam. Itu had sekurang-kurangnya. Ha, kan? Had minimum kita dengan imam. Kalau kita sebagai imam, kita sebagai makmum. Ha, baik, tentu sila, kan? Baik. Macam mana keadaan juga seseorang yang dia jadi imam, imam dan juga makmum tu sama tumit. Satu sah yang sama, garisan sah tuan-tuan, dia itulah imam. Sebab apa bezanya? Imam duduk sebelah kiri, makmum duduk sebelah kanan, sama aja. Orang tengok, ni semayang sini, dia kan semayang selain semayang berjemaah, tapi hakikat semayang berjemaah sah tak? Sah. Baik. Pada ada keadaan tentu sekalian yang membatalkan semayang solat berjemaah bila melibatkan kedudukan imam, bukan sebab soal-soal berhadas kecil, kentut, berak sebagainya, tak tuan-tuan. Kedudukan itu menjadikan tak sah, batal sembahyang. Apa dia disebutkan ialah batalnya pada satu keadaan, iaitu tentang ialah berdiri dahulu pada imam. Yang tadinya makmum yang tidak tercalon menjadi imam tu, kerana nak jadi imam duduk depan lagi pada imam. Patut walaupun dia nak ikut imam yang menjadi imam itu, pada keadaan ini tentang batal sembahyang dia. Baik. Berbalik pada dua keadaan tadi, yang kita buat sekarang ialah yang pertama. Itulah yang terbaik, itulah yang afdal. Imam duduk depan, kita duduk belakang dan sah dan dapat pahala berjemaah insya-Allah tuan-tuan. Baik. Adapun yang tadi sah. Yang sama kedudukan imam, makmum sama, tumit yang sama. Sah tapi tak dapat pahala berjemaah. Tak dapat pahala berjemaah, rugilah. Datang hujan-hujan macam ni. Kan, kalau duduk kat rumah tuan-tuan sepanjang maghrib tadi kat rumah dengan siapa? Dengan siapa pun tuan-tuan sah lah. Tak perlu nak bersusah payah tuan-tuan datang sini. Contoh kata kan. Bila sampai pada jemaah tiba-tiba tak dapat pahala berjemaah, rugi sangat insya-Allah. Kan? Jadi insya-Allah tuan-tuan, kan, kehadiran kita di rumah Allah Subhanahu Wa Taala ni dengan niat kita bermula kepada kita mandi tadi tuan-tuan. Kan? Maghrib 7:10. Dah kena siap awal mandi tuan-tuan, dah kira pahala dah sebab niat bermula pada situ. Kan, keluar rumah tuan-tuan, tak naik motor lah, kok ada yang naik motor juga tuan-tuan, tayar berpusing pun dapat pahala tuan-tuan. Sampai sekarang niat etikat, kejap lagi Isa baru nak balik tuan-tuan. Baik, yang kedua tuan-tuan sekalian, pada takbir atau ihram itu ada satu keadaan sahaja yang takbir itu dikira sebagai sah. Iaitu tuan-tuan ialah ketika mana imam selesai takbiratul ihram, barulah makmum tuan-tuan sekalian, takbiratul ihram itu yang paling terbaik, itu yang afdal. Baik tuan-tuan sekalian, kan? Cumanya panduan kita sebagai makmum, kita jangan terkeliru. Pada sah takbiratul ihram ini tuan-tuan ialah dengan lafaz Allahu Akbar. Angkat tangan tu sunat sahaja. Jadi sebab tu saya sebutkan tadi tuan-tuan, kalau sekiranya lafaz dan juga perbuatan yang berbeza, tak seiringan, kan? Tapi dah disebut dulu Allahu Akbar, takbir ihram maknanya takbir, maknanya permulaan kepada sembahyang, menandakan telah bermula solat, sebagai menjadi solat seseorang itu menjadi imam, dan kita pun kena memulakan solat kita selepas imam selesai, selepas imam mulakan sembahyang ni dengan takbiratul ihram, walaupun imam tak angkat tangan, walaupun tuan-tuan takbir atau angkat tangannya kemudian daripada lafaz dia, kan, imam Allahu Akbar. Maka tuan-tuan kita dah ingat imam dah mula sembahyang lah, kita pun Allahu Akbar. Imam lepas tu, lepas dia sebut Allahu Akbar, dia pun Allahu Akbar tuan-tuan. Adakah sembahyang kita sah? Sebab apa? Takbiratul ihram itu ialah lafaz, bukan dengan semata-mata dengan tangan. Cuma yang terbaik, yang ditunjukkan, yang dianjurkan, yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ialah mesti seiringan lafaz dengan perbuatan. Baik. Adapun tentang sah takbiratul ihram ini ialah mesti dengan apa? Lepas imam takbir barulah kita takbiratul ihram.
Ada dua keadaan sahaja yang disebutkan batal takbir tahiyat itu, ialah sama ada tuan-tuan ialah kita lagi cepat pada imam takbiratul ihram ataupun serentak dengan imam. Tuan-tuan kan. Baik, itu saya kira taklah orang kata mudah untuk kita faham insya-Allah. Baik. Tuan-tuan, dalam sembahyang kita ni, dalam keadaan kita sembahyang baik sembahyang sunat ataupun fardu, ada lima keadaan yang perlu kita saktah. Apa saktah ni tuan-tuan? Kita berhenti kejap. Pause. Kan. Maknanya relax kejap lah, ambil nafas dulu. Cerita mudah faham dia tuan-tuan. Baik. Kenapa? Bukan semata-mata kita dituntut, bahkan ia ialah hukum sunat. Apa dia? Yang pertama ialah selepas takbiratul ihram, maka jangan sambung kalah dengan doa. Apa tuan-tuan? Doa iftitah. Allahu Akbar. Nak berapa hantu tak? Ambil nafas dulu lah saktah ni. Ambil nafas, lepaskan dulu. Allahu Akbar kabira walhamdulillah kasir sampai habis. Kan? Barulah tuan-tuan kita pun taklah kita push sangat jantung kita ni pun. Ni tuan-tuan, ini tertib. Ini flow. Kan? Baik. Yang kedua ialah selepas selesai daripada doa iftitah. Allahu Akbar, berhenti kejap. Tak ada lepas tuan-tuan. Kalau senawa tuan-tuan terpulang, kena senawa durian tuan-tuan, nasiblah kawan sebelah. Baik, kemudian lepas doa iftitah tuan-tuan, kita pun saktah juga, tarik nafas. Nak mudah faham lah. Kita berhenti kejap. Supaya ada beza antara takbiratul ihram. Kadang-kadang tu Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira. Sesak nampak kawan tu tuan-tuan. Lepas doa iftitah apa tu, ada saktah juga kan. Baik, yang ketiga ialah selepas waladhalin. Lepas itu selesai baca Fatihah, berhentilah sekejap sebelum membaca amin, supaya tidak diwahamkan, supaya tidak diihtimalkan, diandaikan amin itu sebahagian daripada Fatihah. Kan ayat surah Fatihah ini 7 ayat. Dan Fatihah adalah satu-satu surah yang termasuk daripada 7 ayat, iaitu ayat Bismillahirrahmanirrahim. Adapun surah-surah yang lain tuan-tuan tak termasuk pada ayat tersebut. Surah Baqarah tuan-tuan 2.5 juz. Bismillah itu bukan termasuk pada ayat dalam surah Baqarah. Maka jangan orang silap faham, kena mengat Bismillah itu hukum di sunat. Seperti mana surah-surah yang lain tidak ada Bismillah dalam ayat-ayat surah-surah tersebut, maka dia terus baca A'udzubillahi minasyaitanir rajim, kemudian terus Alhamdulillah Rabbil Alamin tuan-tuan, maka tak sah semayang. Sebab apa? Bismillah itu dalam surah Fatihah merupakan satu ayat. Maka bila sebut tentang rukun qalbi perlu membaca Fatihah, maknanya bermula pada ayat pertama iaitu Bismillah, sampailah ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin ghairil maghdubi alaihim waladhdallin itu akhir ayat ataupun akhir ayat yang ketujuh penutup kepada surah Fatihah. Maka ketika itu tuan saktah. Kan? Kemudian barulah sebut amin. Baik tuan-tuan. Kalau boleh. Ya, sila. Okey. Dia untuk jawab soalan ni ialah dia tanya kepada ialah bagaimana setengah tempat tuan-tuan kan baca surah Fatihah kan. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin, bismillahirrahmanirrahim, wal asha, tu ayat paling pendek tuan-tuan. Dengar je wal asha kelangkabut kita yang makmum tu nak baca Fatihah. Baik. Pertamanya untuk imam itu bukan tertib dia. Bukan sepatutnya macam tu. Sepatutnya lepas ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, kita ambil ini tuan-tuan, saktah amin. Okay. Bila imam sebut amin, tu barulah imam, barulah kita makmum tuan-tuan amin. Bukannya ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Kan? Imam tak sempur lagi tuan-tuan, makmum belakang tu amin. Tak. Imam lagi kena mulakan dahulu. Barulah makmum mulakan. Baik. Selepas itu imam sepatutnya relax lah sikit.
relax tu maksud kita ialah ada gap yang kadar yang munasabah. Untuk apa? Untuk beri ruang yang selesa, yang bersesuaian untuk makmum membaca Fatihah. Itu yang sepatutnya. Lepas tu nak baca surah ke, ayat apa ke, terpulang. Walaupun satu ayat, baik. Isunya kadang berlaku, dan kebanyakan tempat pun berlaku macam tu. Imam yang tak berapa nak jelas, tuan-tuan. Imam yang mungkin dia pun tuan-tuan tengah-tengah, tuan-tuan sebelum sembahyang, okey, tengah sembahyang tuan-tuan sakit perut. Sakit perut, pening kepala tuan-tuan. Dan waktu sembahyang tu sakit perut, pening kepala. Sesemua pula tuan-tuan. Dia kira nak cepatkan sambil sembahyang. Kan? Jadi tuan-tuan, dia pun baca surah, Fatihah pun dah agak laju juga tu. Kan? Kemudian baca surah tuan-tuan, tak ada gap, tak beri ruang kepada makmum untuk baca Fatihah. Baik. Makmum ni tuan-tuan, nanti kemungkinan dia mungkin lepas, kan? Imam baca qul huwallahu ahad alaihi wa lam amin bismillahirrahmanirrahim wal as. Kan? Maka tuan-tuan, kita andaikan imam nanti di rukuk, makmum baru sampai kepada Ar-Rahmanur Rahim. Kan? Ada berapa ayat lagi tuan-tuan? Ada 4 ayat lagi nak habiskan surah Fatihah tu. Jadi, baik, maka makmum dilihat pula. Kalau makmum tu muafiq, dia wajib untuk menghabiskan bacaan Fatihah walaupun akan agak terlewat, tertinggal sedikit lewat berbanding sembahyang imam. Mungkin nanti imam dah iktidal, dia baru nak rukuk. Dia baru nak iktidal tuan-tuan, imam dah sujud dah. Sebab apa? Ketika itu wajib bagi makmum muafiq menghabiskan bacaan Fatihah ketika itu. Baik. Kalau sekiranya dia makmum masbuk tuan-tuan, yang sekiranya selepas dia angkat takbir itu imam akan rukuk, mana bila-bila masa akan rukuk. Tak ni lah. Oh, dah masuk dah. Okey. Kita beri ruang untuk azan, nanti kita sambung sikit lagi tuan-tuan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Baik, tuan-tuan para hadirin, ibu-ibu ayah yang dalam hati dikasih Allah sekalian, jadi dalam keadaan yang macam tu, kalau sekiranya imam lepas dia membaca Fatihah dalam keadaan yang segera, kemudian dia membaca surah yang pendek dan dia rukuk, dalam keadaan seorang makmum muafiq itu belum lagi menghabiskan bacaan Fatihah dia, maka dia perlu dan wajib untuk menghabiskan bacaan Fatihah dia. Baik.
Yang kedua, kalau dia makmum masbuk tuan-tuan, yang mana lepas dia takbir itu imam hampir kepada rukuk, maka dia kena baca sekadar mana bacaan dalam surah Fatihah, sama ada satu ayat ataupun dua ayat. Kemudian imam rukuk, maka wajib untuk dia ikut, maka bacaan Fatihah dia akan ditanggung oleh imam. Ataupun lepas dia takbir tuan-tuan, imam pun terus rukuk, maka dia tak perlu baca Fatihah, maka dia terus rukuk. Maka tuan-tuan dalam bab ini, apapun makmum muafiq kena habiskan bacaan Fatihah, makmum masbuk tak perlu menghabiskan bacaan Fatihah. Baik. Lepas itu, lepas selesai sembahyang kena tegur imam. Imam ni kata apa tuan-tuan? Imam ni cepat sangat ni. Sebab ada tuan-tuan, ada di beberapa ada satu tempat di satu surau yang saya kuliah dekat sini juga tuan-tuan. Kita apa kata apa? Bukan setakat dalam kita tak sempat baca Fatihah, dia dah rukuk. Dalam kita tengah rukuk tu dia dah nak sujud lah. Punyalah cepat. Ada juga bukan dalam bab tu tuan-tuan. Jadi dalam kat ini sebab tu imam dia kena sangat kenal dan tahu bagaimana nak adjust kelajuan di sembahyang. Kalau di belakang sini tuan ada orang yang agak veteran, sembahyang atas kursi sebagainya kan. Jadi dia kena pandai lah. Dan sepatutnya macam tu. Dia sebab tu tuan-tuan, dalam agama kita ada saktah ni. Supaya apa? Ada ruang. Supaya apa? Supaya imam makmum selesa untuk membaca Fatihah. Baik tuan-tuan, yang kelima ialah apa saktah sebenarnya, ialah selepas kita membaca surah ataupun membaca apa-apa saja ayat sebelum kita rokok, maka kita disunatkan untuk kita saktah. Maksudnya saktah mudah fahamnya ialah kita berhenti sebentar. Apa nak mudah faham lagi ialah kita tarik nafas dulu. Tarik, lepas tu barulah kita. Sebab tu bila kita tarik nafas ni, kita tarik dan kita hembuskan nafas kita ni, sebenarnya memberikan kelegaan dan memberikan ketenangan. Dan kita nak supaya kita baca tu dalam keadaan tidak tergopoh-gapah, dan kita supaya bacaan kita tu bacaan yang sempurna, memenuhi tajwid dan juga makhraj huruf, tak terlampau rasinya sangat. Baik, jadi kita simpulkan tuan-tuan untuk pertemuan kita pada malam ni, untuk masalah yang terakhir ini ialah lima keadaan untuk kita saktah lepas takbiratul ihram, lepas kita membaca doa iftitah, selepas kita membaca surah Fatihah, selepas kita membaca surah sebelum rukuk. Itu antara tempat-tempat yang perlu kita saktah kan. Sebab itulah tentang sekalian disebutkan kita dalam semangat kita pun ada tumakninah. Tumakninah tu tentang ialah peranan ialah untuk apa? Untuk kita bertenang. Tumakninah tu masuk ke tentang ialah bertenang. Tumakninah itu ialah bertenang. Yeah? Baik, jadi wallahu a'lam tuan-tuan, yang baik itu daripada Allah Subhanahu wa taala, yang lemah yang kurang itu kelemahan kita. Astagfirullah hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan ada kesempatan lain insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yusma'. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
Mesti tahu asal dulu, dulu serapa kansa, serapa kansa. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.